Pementasan drama Batu Belah Batu Bertakuk yang akan dipentaskan oleh kelas 11 IPS 1 SIP 1. Mak Mina yang akan diperankan oleh Fauzia Safsabela. Dayang yang akan diperankan oleh Misra. Dulang yang akan diperankan oleh Ana. Diang yang akan diperankan oleh Liza. Teman bermain 1 dan 2 yang akan diperankan oleh Fuja dan Wike. Tetangga 1 dan 2 yang akan diperankan oleh Monika dan Swenti. Batu yang akan diperankan oleh Hafiz. Disutradarai oleh Ibu Ani SPD. Narator yang akan dibacakan oleh saya sendiri, Alfat Ihsan. Pada zaman dahulu kala, di sebuah desa bernama Indragili Hilir, hiduplah seorang janda bernama Mak Mina. Ia hidup bersama ketiga anaknya. Mereka hidup serba kekurangan. Suami Mak Minah dah lama meninggal dunia. Kehidupan Mak Minah sungguh sangat menyedihkan. Penderitaan hidupnya setelah suaminya meninggal dipersulit oleh ketiga anaknya yang selalu bersikap kasar padanya. Mak Minah bekerja sebagai pencari kayu bakar. Di umurnya yang dah tua, pekerjaan ini jadi susah sangat untuknya. Dan ketiga anaknya tak pernah mau membantu Mak Minah mencari kayu bakar di hutan. Kerja mereka hanya mengeluh dan membuat Mak Minah menangis. Suatu hari, ketiga anak Mak Minah menagih benda-benda mahal yang tak mampu dibeli Mak. Akhirnya, ketiga anak durhaka tu membentak Mak Minah dan membuat Mak Minah kembali menangis. Mak, bila Mak nak belikan aku baju baru? Kawan aku kat samping rumah tu dibelikan maknya baju super cantik. Aku nak beli sandal baru aku dah usang. Kalau aku nak beli mainan baru, dari dulu tak pernah belikan aku mainan. Nak, rasa hati makku nak belikan apa yang kalian cakap tu. Tapi apa daya, mak tak punya duit. Alah, alasan cakap je mak tu. Tak nak kabulkan pinta kami, ya kan? Tah mak ni pelit sangat. Kalau ayu ada, pasti dia bisa belikan apa yang kami nak. Tak macam mak. Lalu, ketiga anak itu pun pergi bermain tanpa memperdulikan emaknya yang menangis sendirian. Ya Tuhan, apa salah awak ni? Mengapa budak-budak awak sendiri je bicara macam tu pada Pada siang berikutnya, ketiga anak Mak Minah pergi bermain tanpa mau membantu Mak Minah mencari kayu bakar di hutan. Tapi sayangnya, tak ada yang nak bermain dengan mereka kerana mereka miskin. Kami boleh bermain tak? Ada budak miskin, merusak suasana je. Tah, dah tak seronok lah. Hei, kami ni memang miskin. Tapi tak naklah kami hidup miskin. Kau orang salahkan je mak kami tu. Betul tu, sedialah kami ni miskin. Sudahlah, pergi sana. Kami tak nak main dengan macam kau orang. Kau orang dengan kami ni berbeza. Kita tak setingkat lah. Betul tu, pergi sana. Permainan ni cuma untuk budak kaya je. Pergi sana. Dayang dan adik-adiknya pun pergi dari sana dengan hati mengutuk. Mereka kesal pada ibunya. Mereka kira mereka hidup miskin kerana salah ibunya. Gara-gara mak, awak tak dapat dengan main dengan budak kaya tu. Semua ni salah mak. Iya kak, kalau mak tak miskin, kita pasti bisa main dengan budak kaya tu. Dah lah, masih baik kita bermain setatak tempat lain je. Jom. Akhirnya, mereka pun bermain setatak di tempat lain. Mereka main sampai mereka merasa lapar. Dayang dan kedua adiknya pun segera pulang ke rumah. Kak, dia lapar ni. Dah pun lapar. Akak pun dah lapar. Jomlah kita balik. Jom. Setibanya di rumah, ketiga anak yang tak tahu diri tu pun makan tanpa memikirkan ibunya yang tengah kelelahan. Tiba-tiba datanglah tetangga mereka yang kaya raya. Mereka masuk tanpa meminta izin.
Ada kucing makan ikan, rupanya ikan memakan nasi. Budak miskin sedang makan nasi tapi dah basi. Si pakcik sedang berduka memakai baju hitam gulita. Cantik nian baju mereka sudah lusuh berlubang pula. Kami ni memang miskin. Tapi janganlah orang berada macam kalian ni menghina kami. Alah, tak tahu miskin. Korang tak bisa bergaul dengan orang kaya. Marilah balik, tak tahu nak buat dengan hawa rumah ni. Setelah tetangga mereka pergi, ketiga anak Mak Minah kembali menghardik Mak Minah. Itu Mak, Mak dihina lah tetangga kita yang kaya tu. Apa Mak tak malu? Kami malu Mak. Betul tu, kami malu punya mak macam mak ni. Mak ni biasanya menangis je. Mesti baik kita pergi bermain. Jom. Mak Minah masih tetap menangis. Dia tak sangka anaknya bisa cakap kasar macam tu. Ya Allah, kemarin mereka mengabdi hamba. Kena hamba tak sanggup penuhi pinta mereka. Hamba masih sabar. Tapi sekarang mereka kata mereka malu punya mak macam hamba. Hamba dah tak tahan, ya Allah. Keesokan harinya, Mak Minah menyiapkan makanan yang banyak dan segera pergi ke tengah hutan, tempat sebuah batu besar berada. Konon, batu tu dapat terbelah dan menelan manusia. Karena itulah batu itu diberi nama Batu Belah Batu Bertakub. Wahai batu belah, batu bertakub, telanlah aku. Kenapa aku mesti telan engkau? Aku dah tak sanggup hidup bersama ketiga anakku. Mereka kasar dan taklah hormat lagi padaku. Masuklah. Batu pun yang tersisa hanyalah beberapa helai rambut Mak Minah. Sementara itu, ketiga anak Mak Minah tak peduli di mana Mak Minah. Sepulang bermain, mereka hanya memakan makanan yang disiapkan oleh Mak Minah, lalu kembali ke rumah. Kak, di mana mak? Iya kak, kemana mak? Dia tadi pun tak ada nampak mak. Mesti dia cari kayu bakar kat hutan. Biarkan je lah, nanti dia baliklah tu. Keesokan harinya, mereka mulai lapar dan makanan yang disediakan Mak pun dah habis. Kak, Dulang lapar. Alah kak, ya ampun lapar sangat. Akak pun dah lapar. Kemana lah mak ni? Sejak kemarin tak ada nampak. Pasti dia cari kayu bakar kat hutan. Jomlah kita cari mak kat hutan. Akhirnya, mereka mencari Mak ke hutan. Setelah lama mencari, akhirnya mereka menemukan helai rambut Mak Minah yang diapit oleh batu bertakub. Akak, tengok ni. Di depan batu bertakub ni ada selendang mak. Ini kan selendang emak. Akak, kat batu bertakub ni ada rambut manusia. Ini kan rambut emak. Kenapa rambut mak di dalam batu bertakub ni? Jangan-jangan emak di dalam batu bertakub. Mari kita minta batu bertakub keluarkan emak. Batu belah, batu bertakub. Aku mohon keluarkan emak. Tak bisa. Mak kalian kata dia tak sanggup hidup dengan anak durhaka macam korang. Kami janji takkan durhaka dan cakap kasar lagi pada emak. Ya, kami janji akan membantu mak mencari kayu bakar kat hutan. Kalian janji? Iya, kami janji. Batu pun terbuka. Dan Mak Minah keluar dari dalam batu tersebut. Mereka segera pulang ke rumah mereka di desa. Keesokan harinya, ketiga anak Mak Minah tu benar-benar membantu Mak mencari kayu bakar kat hutan. Sayang, Tulang, Siang, jom bantu mak cari kayu bakar kat hutan. Jom mak.
cari bakso bakar. Tapi sayangnya suatu hari mereka merasa lelah mencari kayu bakar setiap saat kat hutan. Akhirnya mereka kembali menolak untuk membantu Mak Minah dan kembali bersikap kasar pada Mak. Nak, mari kita cari kayu bakar kat hutan. Tak nak, kami penat lah mak. Setiap masa cari kayu bakar ke hutan. Tapi kita tetap tak kaya-kaya. Nak, kita tak boleh mengeluh. Kita mesti berusaha dan berdoa. Tak nak lah, kami nak main je lebih seronok. Betul tu, kami nak pergi main dulu. Mak Minah tak sangka anaknya kembali durhaka kepadanya. Karena tak sanggup, Mak Minah kembali pergi ke tengah hutan tempat batu bertakuk berada. Batu belah, batu bertakuk. Telahlah saya, makanlah saya. Kenapa aku mesti telan engkau lagi? Ketiga anakku masih tetap durhaka dan tak nak patuh lagi padaku. Kalau begitu, masuklah. Batu pun kembali terbuka dan menelan Mak Minah. Sementara itu, ketiga anak Mak Minah segera pulang ke rumah dalam keadaan lapar. Tapi sayangnya, Mak Minah belum sempat menyiapkan makanan mereka. Kak, di mana mak? Iya kak, dari tadi tak ada nampak mak pun. Hilanglah tersangat ni. Mesti dia pergi ke batu bertangkuk tu lagi. Jom kita ke sana. Dayang dan kedua adiknya pun segera pergi ke hutan tempat batu bertakuk berada. Mereka kembali menangis dan memohon pada batu bertakuk supaya mak mereka bisa kembali. Batu belah, batu bertangkuk. Kumohon, keluarkan emak. Kalian memang anak durhaka. Kalian butuh emak kalian hanya saat kalian lapar. Setelah perut kalian kenyang, kalian kembali durhaka pada mak kalian. Dia pentut. Tidak, kami janji tak akan durhaka pada mak lagi. Kalian juga berkata macam tu masa tu. Tapi ternyata kalian berdusta. Tidak, kami betul-betul berjanji. Tidak, kalian pembohong. Sebagai gantinya, aku akan menelan kalian juga. Batu bertakuk segera menelan mereka bertiga dan masuk ke dalam tanah. Sejak masa itu, batu itu tak pernah muncul lagi. Mak Minah dan ketiga anaknya pun tak pernah lagi terlihat. Sama.